Ikan pari. Paus. Beluga. Beluga. Ini kasih bagaimana ini? Paus. Minum. Air. Begini. Ini apa lagi? Begini. Iya, begini. Apa lagi nih? Apa lagi namanya nih? Apa lagi namanya nih? Ini nak. Ini. Apa lagi namanya nih? Penguin. Penguin. Ini Gajah laut. singa laut. Singa laut. Ini. Kasih lihat nih boneka. Apa namanya nih boneka? Apa namanya? Apa namanya? Teman laut. Ini. Oh, ini. Ini. Depannya apa? Ini lagi apa lagi? Kentuna. Ini. Ubul-ubul ini. Oh ya, bulu boneka. Ini. Dua lagi. Ini apa lagi namanya nih? Udang-udang. Ini. Tiga lagi. Empat lagi. Ini. Balap kuda boneka. Ini. Lampai boneka. Ini. Tunggu. Belut apa lagi? Belut. Mulai. Ini. Ini nak apa ini? Maju aja. Ini. Apa lagi nih? Apa lagi nih? Ini. Berang. Kasih keras. Masih dengar ya boneka? Kasih dengar. Belang-belang laut. Iya, ini. Bintang laut. Ini. Cumi-cumi. Ini. Kasih keras tidak dengar. Gajah laut. Ini. Yogurt. Kasih keras sih nggak dengar nih. Siapa? Boneka. Gaji. Ini. Ini apa? Tepuk tangan. Iya. Bukan tepuk tangan itu. Tepuk pipi. Ya, ini. Tepuk tangan, Bu. Iya, iya. Ini hiu apa ini? Hiu ha? Apa itu? Jatuhan. Hiu. Apa lagi nih, nak? Oh, mau minta. Kutenang tadi. Ini apa lagi? Hah? Itu. Hiu ha? Lihat. Sekarang sih nggak dengar boneka. Hiu harimau. Ini. Kasih lihat kan nih boneka cepat. Hiu kepala. Mati. Ini. Hiu macan. Ini. Jemur. Hah? Jemur. Hiu penjemur. Ini. Hiu obel. Sekeras. Kasih keras sih bilang hiu. Begong. Iya, suka dengar juga. Ini. Begong. Iya, apa ini? Dikasih keras supaya dengar boneka. Ikan Ikan apa? badut. Oh, ikan badut. Sudah bulu itu. Iya, ini. Lamanya kucing mulai. Iya, ini apa? Gimana? Ini, iya apa namanya? Apa ini, nak? Sudah naput. Dipotong itu ayam. Iya. Ini apa, nak? Ada dalamnya. Ini apa ini, nak? Ada dalam itu kucing maling. Oh iya, ini apanya? Kudia tadi ikan buaya. Hah? Buaya Oh, ikan buaya. Ini banyak. Nuku. apa lagi namanya? Ini tidak kutak lagi namanya. Montar. Oh iya, di ikan buntal. Ini ikan apa? Ikan kac. Oh iya. Ini Ikan layang. ikan layang. Ini Ikan dikta. ini ikan pe. Ikan pe. Dan Ini ikan Cina. singa. Ini ikan apa lagi? Ikan terbang. Ini Ikan kakak merah. ini Itu kerang. kerang. Ini apa namanya? Di mutiara. Sekarang. Ini Laba laut. Laba laut. iya, ini
Ini. Naga laut. Ini. Ikan pari. Ini. Ikan Kaus luga. ini. Kaus. Hidup. Mana bukunya Halilintar? Mana bukunya Halilintar lagi? Ini. Siapa namanya ayahnya? Udah mi. Siapa namanya ayahnya lagi? Udah mi lihat mereka.